Kita pergi antara seorang main. Macam tadi dia nak boleh tak? Oi, mari sini, mari sini. Yang mana, yang mana? Anak ni juga dia. Cuba dia. Okey, okay, kita bagi ini habis tu bukan kemuruh kita nak tengok sikit. Main sini. Cuma ni bagi hari yang banyak sikit. Assalamualaikum. Jawab masalah. Sihat ke tak? Bagus. Nak tengok saya jadi tak? Bayar dulu. Alah, saya ni bukan pandai menyanyi. Abang Joker. Maaf. Tak tadi warm up ya. Tak ada kena belajar ayat ke apa ke haus. Bang, masuk bang. Tolonglah saya, saya dah gigih dah ni. Bang ni main basikal cucuk tulang. Mana boleh. Hang lah nyanyi. Asyik aku lah sampai tadi buat belon pun aku. Naik basikal pun aku. Aduh, ni nak kena nyanyi ni. Oh,
boleh jumpa dengan saya dan juga nama saya Kasim. Kasim. Kasim Cop. Oh, nak buat cover juga? Bukan Ucok ke? Bukan. Ah, Ucok. Bukan. Ucok. Lain. Ni Kasim. Kasim. Ni Gigi Kasim. Okey, nak nyanyi lagu apa ni? Ucok.